Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Dan insyaallah pada hari ini kita akan mulakan tajuk yang baru, al-maudu' al-jadid untuk eh, bahasa Arab asas kehakiman dan guaman syar'i. Insyaallah pada hari ini kita akan mulakan dengan tajuk baru yaitu tiga yang akan kita bahas pada hari ini. Kita akan belajar pada hari ini. Yang pertama adalah kata ganti nama. Kemudian yang kedua adalah an-na'at atau as-sifah. Dan yang ketiga al-idhafah, kata majmuk ataupun bacaan majmuk. Baik. Eh, yang pertama berkaitan dengan kata ganti nama ataupun al-dhamair. Dan juga nanti insya Allah yang ketiga adalah ismul isyarah ataupun kata nama petunjuk. Kita mulakan dulu dengan kata ganti nama. Jadi kata ganti nama ini dipanggil sebagai ad-dhamair. Ad-dhamair, plural atau bentuk jamak dari ad-dhamir. Jadi seperti yang sebelum ini kita ada belajar, saya sebut beberapa jenis-jenis kata ganti nama. Sebagai ulang kaji, terdapat 5 jenis kata ganti nama, yaitu yang pertama dhamir ghaib. Dhamir ghaib. Jadi ini adalah dhamir ghaib. Kemudian yang kedua adalah dhamir ghaibah untuk perempuan ataupun muannats. Kemudian yang ketiga mukhatab, mudzakkar lelaki. Dan yang keempat mukhatabah, dhamir mukhatabah. Dan yang terakhir adalah dhamir mutakallim. Maksud daripada dhamir ghaib adalah orang yang ketiga, kata ganti nama orang ketiga. Maknanya apa yang hmm, kita dengar bercakap itu dia tidak ada. Jadi ini yang pertama, gaib. Dhamir mukhatab yaitu kata ganti nama orang kedua, yaitu orang yang kita tengah ajak bercakap di depan kita orangnya. Kemudian yang ketiga adalah dhamir mutakallim, yaitu kita sendiri. Kata ganti nama orang pertama yaitu kita sendiri yang bercakap. Untuk dhamir gaib, secara ringkasnya hari itu kita ada sebut yang mudzakkar ada 3, huwa, huma, hum. Jadi diilustrasikan ataupun boleh digambarkan dalam tapak tangan ini. Jadi tapak tangan jari kelingking ini adalah dhamir ghaib, huwa, huma, hum. Jari manis ini adalah ghaibah, hiya, huma, hunna. Kemudian jari tengah adalah mukhatab, anta, antuma, antum. Kemudian jari telunjuk ini adalah mukhatabah, anti, antuma, antunna. Dan kata ganti nama yang pertama yaitu dhamir mutakallim, ana, nahnu, ibu jari. Baik. Baik. Jadi ada 14 dhamir. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Huwa maksudnya dia, lelaki. Dia, dia perempuan. Anta, kamu lelaki. Anti, kamu perempuan. Ana, saya. Nahnu, kami. Seperti yang kita dah sebut pada hari itu. Baik, sebagai contoh misalnya penggunaannya, kalau um, dhamir ghaib, huwa untuk seorang lelaki, huwa talib. Dia seorang pelajar. Huwa muhami. Dia seorang peguam. Huwa ustad. Dia seorang ustad atau guru. Dia ustadzah. Dia perempuan seorang ustadzah, guru perempuan. Ataupun dia Fatimah. Dia adalah Fatimah. Kalau Ali, huwa Ali. Dan seterusnya. Adapun dhamir hum, hum ini adalah jamak ataupun plural. Maka kalau plural, kata nama yang selepasnya pun kena disesuaikan, yaitu plural juga. Hum muallimun. Mereka adalah para guru. Kalau satu saja seorang guru, jadi huwa. Huwa muallim. Dia seorang guru. Tapi karena ramai, hum
maka disesuaikan dengan kata nama tersebut. Kalau plural, jamak, ramai, maka bentuk kalimatnya pun kena ramai juga ataupun jamak dan kita sebut muallimuna. Kalau misalnya mereka adalah eh, peguam, para peguam, hum muhamuna. Seperti itu. Sama juga kalau hunna adalah mereka perempuan, maka kita sebut hunna tobibat. Tobibat maksudnya para dokter perempuan. Kalau dia seorang lelaki dokter, maka huwa, huwa tobib. Dia tobibah. Hum atibba. Atibba ini jamak daripada tabib. Mereka adalah para dokter lelaki. Kalau dokter perempuan, tabibat. Hunna, sesuaikan. Hunna. Mereka perempuan adalah tabibat. Para dokter-dokter. Anta, fallah. Kamu seorang petani. Kamu seorang qadhi. Anta qadhi. Kamu seorang hakim. Anta hakim. Kalau perempuan, anti hakimah. Ingat, kena tambah tambah buto di belakangnya. Kamu seorang peguam, kamu seorang peguam perempuan. Anti muhamiyah. Kamu seorang qadhi. Anta qadhi. Kamu perempuan seorang qadhi. Anti qadhiyah. Saya seorang muslim. Ana muslim. Kalau laki. Tapi kalau misalnya perempuan yang cakap, ana muslimah. Tambah dengan ta marbutoh. Baik. Ini adalah ringkasan dari kata ganti nama atau yang dipanggil sebagai domair dalam bahasa Arab. Jadi penggunaan susunan domair kata ganti ini mengikut em, berapa ataupun jenis kata ganti nama itu. Kalau dia seorang, maka isim atau kata nama yang jatuh selepasnya kena seorang juga. Itu yang dipanggil sebagai kesesuaian dalam jenis dan bentuk perkataan tersebut. Inilah kelebihan ataupun keunikan bahasa Arab. Baik, seterusnya kata petunjuk. Oke. Seterusnya kata petunjuk yang dipanggil sebagai ismul isyarah. Sebenarnya dalam kelas-kelas saya sebelum ini ya, ada saya selalu sebut dan dalam percakapan pun kita sebut hadza, ma hadhihi dan sebagainya. Ini yang dipanggil dalam bahasa Arab sebagai ismul isyarah. Isim kata nama, isyarah petunjuk. Ini, itu, mereka itu, dia itu, ini, itu, ini dekat, itu jauh. Hadza lil qarib untuk dekat, zalika lil ba'id. Baik. Ada banyak jenis perkataan atau isim isyarah ini, tapi yang masyhur ataupun yang perlu diketahui oleh pelajar-pelajar yang mempelajari bahasa Arab asas ini, yang pertama sekali adalah hadza. Hadza ini, hadhihi ini juga. Tapi apa bezanya? Hadza untuk isim-isim yang kategori muzakkar ataupun untuk lelaki. Adapun hadhihi adalah ini juga, tapi untuk muannas, muannas. Yang seterusnya zalika, itu. Zalika kalau jauh, zalika itu. Kemudian tilka, itu juga. Tetapi tilka dan zalika ini adalah untuk jauh, yaitu bermaksud itu. Adapun hadani dan ini, tetapi untuk dua. Kalau kita menunjuk kepada sesuatu barang, dia dua, jumlahnya dua, ataupun dua orang, ataupun dua benda, kita tak boleh panggil hadza. Hanya hadza untuk satu. Kita kena gunakan perkataan hadzani untuk muzakkar dan hatani untuk muannas. Kemudian contohnya yang lain lagi adalah perkataan haula, haula. Mereka itu.
ataupun ulaika. Mereka itu juga. Penggunaannya pun hampir sama. Eh, haula, ulaika. Baik, sekarang kita lihat contohnya. Contoh untuk penggunaan hadza. Hadza jabalun. Ini adalah bukit ataupun gunung. Kenapa menggunakan jabal? Kenapa menggunakan hadza? Ini yang jenis ini bukan hadhihi, sebab jabal adalah kalimat mudzakkar ataupun lelaki. Maka kalau lelaki kita gunakan hadza. Contohnya lagi adalah ini Ali misalnya. Hadza Ali. Hadza libas. Ini pakaian. Libas juga mudzakkar. Hadza bait. Bait rumah. Ini adalah rumah. Sebaliknya, kalau eh, ianya adalah kalimat muannas untuk perempuan, maka kita gunakan perkataan hadhihi. Hadhihi madrasah. Kenapa hadhihi? Karena madrasah adalah perkataan muannas. Mana eh, tanda yang ianya adalah muannas, yaitu ta marbutah di belakangnya. Hadhihi madrasah. Ini adalah sekolah. Hadhihi sayyarah. Ini adalah kereta. Sayyarah. Muannas. Ada ta marbutah. Kemudian juga hadhihi syajarah. Ini adalah pokok, sebuah pokok pun eh, menggunakan hadhihi kerana syajarah adalah muannas. Nah, jadi itu penggunaannya sangat simple. Cukup kita hafalkan hadza dengan hadhihi. Ini dan ini juga, tetapi kena ikut susunan dan juga disesuaikan dengan perkataan yang kita nak tunjuk itu. Kalau dia adalah lelaki ataupun perkataan-perkataan kata nama yang jenis muzakkar kita gunakan hadza, dan bila ianya adalah untuk perempuan feminim atau female kita gunakan hadhihi. Contohnya hadza ustaz wa hadhihi ustadzah, hadza Ali wa hadhihi Fatimah. Seperti itu. Sama juga dzalika. Dzalika. Dzalika untuk muzakkar. Zalika mimbar itu adalah sebuah mimbar masjid. Zalika masna itu adalah sebuah kilang. Zalika maidan. Maidan ini padang. Itu adalah padang. Kita gunakan zalika. Muzakkar. Zalika. Itu. Baik. Adapun tilka kita gunakan untuk yang perempuan. Tilka Madinah itu adalah sebuah bandar. Tilka surah itu adalah sebuah gambar. Tilka min syafah itu adalah sebuah eh, tuala ataupun tilka madrasah boleh juga, itu adalah sebuah sekolah. Tilka ustazah, tilka Fatimah, tilka Zainab, dan seterusnya menggunakan perkataan tilka untuk isyarat isyarat petunjuk jauh untuk muannas. Baik, ini adalah dalika dan tilka. Seterusnya haulai dan ulai, ulaika. Haulai dan ulaika. Oke, mana dia? Tuh. Ini contoh untuk ulaha, ulai dan juga ulaika. Baik. Untuk perkataan haula kita dah selalu dengar dalam Al-Quran, ataupun perkataan ulaika. Ulaika humul muhtadun. Kan? Ulai qaumuna, mereka adalah kaum-kaum kami. Ulaika, mereka itu adalah orang-orang yang mendapat hidayah. Ulaika humul muhtadun. Contohnya yang dalam ayat mudah, haula ada petunjuk, kita tunjuk mereka itu haula ataupun ulaika, mereka itu ada petunjuk. Isyarah, isyarah. Oke, contohnya adalah haulai muhamun. Mereka itu adalah para peguam, peguam. Haulai hukam. Mereka itu adalah para hakim. Haulai qudah. Mereka itu adalah para qadhi. Kemudian
Ulaika. Kalau ulaika ini haula ataupun ulaika boleh digunakan untuk sama ada muzakkar ataupun muannats. Dia umum, lebih umum. Khasnya adalah um, ulaika ini. Ulaika ini lebih umum. Ulaika mereka itu contohnya adalah ulaika asatidzah. Mereka itu adalah para ustadz. Ulaikal qudah adilun. Eh, Qadhi-qadhi itu mereka adil, yaitu bijaksana ataupun adil. Adilun. Kenapa perlu adilun? Bukan adil saja di sini, karena adilun ini dia kena menyesuaikan isimnya di sini. Al-Qudah. Al-Qudah ini adalah para qadhi. Maka tak akan kita sebut Al-Qudah adil. Adil dalam bahasa Arab cuma satu. Dia orang yang adil. Tapi seorang. Tak sesuai. Para qadhi adil. Susunan bahasa Arab kena disesuaikan. Kalau jamak, kena jamak juga sifatnya ataupun khobarnya di sini atau pemberi beritanya. Kan kita nak sebut mereka itu adalah para qadhi adilun ataupun qadhi-qadhi itu adilun adil. Meskipun maksud dari bahasa Melayu adil, tetapi dalam bahasa Arab kita tak boleh adil karena adil itu seorang saja. Kalau dua orang bukan adil, adilani. Kalau untuk tiga orang dan ramai, adiluna. Seperti itu. Itulah keunikan bahasa Arab. Ulaikal muhamiyat. Mereka itu adalah para peguam perempuan. Peguam perempuan itu mereka adilat. Kita samakan adil. Kenapa adilat pula? Tadi adilun. Ini adilat pula. Sebab yang kita sifatkan adalah muhamiyat. Muhamiyat itu adalah para peguam perempuan. Maka kalau kita nak berikan dia kabar ataupun sifat ataupun kata pelengkap, maka kena sesuaikan dengan bentuknya. Muhamiyat, jamak dari muhamiyah, peguam perempuan. Adilat adalah yang adil. Tapi kerana muhamiyat, jamak, ataupun ramai, adilat, adil ini pun kena disusun ataupun disebut dalam bentuk yang jamak ataupun plural, yaitu adilat. Dia macam itu. Itu adalah bahasa Arab. Keunikan bahasa Arab harus disesuaikan di antara kalimat dalam susunan-susunannya. Baik, ini adalah kata petunjuk yang lain. Jadi tadi kita sudah belajar berkaitan dengan yang pertama adalah eh, oke, hadhihi, dzalika, tilka, kemudian haula'i, ulaika. Ini petunjuk isyarat ataupun ismul isyarat. Baik, seterusnya. Nah, ini adalah tajuk yang ketiga. Sifah wa idhafah. Dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai kata sifat dan kata majmu'. Kata sifat adalah memberi sifat. Eh, Buku yang cantik, masjid yang besar, masjid yang luas, tanggung jawab yang besar, eh, hakim yang adil, peguam yang em, apa misalnya peguam yang kerja keras, peguam yang kuat, dan sebagainya. Itu adalah sifat. Kalau kata majmu' maksudnya dia gabungan daripada satu kata ataupun lebih, biasanya dua, tetapi menyusun satu perkataan nama yang lain, yang tidak boleh dipisahkan. Dan dia menjadi satu perkataan, meskipun asalnya diambil dari dua perkataan. Itu dalam bahasa Melayu gitu. Dalam bahasa Arab kita panggil sebagai idhofah, yang disandarkan. Idhofah itu adalah menyandarkan apa yang disandarkan? Yang disandarkan adalah kalimat dengan kalimat yang lain. Susunan macam mana kita akan ketahui sebentar lagi. Kita mulakan dengan as-sifah ataupun an-na'at. Jadi dalam bahasa Arab dipanggil sebagai as-sifah. Sifat yang memberi keterangan sifat. Ataupun istilah lain dalam nahu, dalam bahasa Arab, an-na'at. Na'at atau sifat ini sama. Sama, oke? Kata sifat. Contoh dalam ayat. Mat hakimun adil.
Ahmad itu seorang hakim yang adil. Inilah kata sifat itu. Inilah dan mana kata sifatnya? Kata sifatnya adalah adil, yang adil. Nah, tadi tengok tadi adilun atau adilat. Kenapa ini adil? Karena hanya satu. Untuk menyifatkan hakim nih, hakim ini seorang. Hakimun seorang hakim adilun yang adil. Maka inilah yang dipanggil sebagai sifat itu. Mensifatkan kalimat sebelumnya. Adilun. Yang adil. Contoh lain. Fatimah qadiyatun adilah. Oke. Perhatikan. Qadiyah. Hakim perempuan. Maka sifatnya, perkataan yang menyifati dia ini perlu juga perempuan, maka ditambah dengan tamar butoh. Sama-sama ada tamar butoh. Fatimah qadiyatun adilatun. Fatimah adalah seorang hakim yang adil. Hadza masjidun kabir. Ini adalah masjid yang besar. Ini sifatnya. Kabirun yang besar. Al-qadha apa kehakiman, hakiman ataupun pengadilan, amalun nabil, satu amalan yang mulia, nabil yang mulia. Oke. Kemudian yang terakhir, al-adalatu mas'uliyatun kabirah. Al-adalah, keadilan itu adalah tanggung jawab, mas'uliyah tanggung jawab. Pada sesi yang sebelumnya kita ada pernah sebut ini, mas'uliyah. Mas'uliyah itu tanggung jawab. Kabirotun yang besar. Oke, baik. Jadi ini kalau kita perhatikan sifat ini sifat ini ataupun perkataan yang memberikan sifat atau kata sifat ini dia dari segi um, i'rab ataupun harokat yang di belakang semuanya sama, dia mengikuti dengan yang depan. Perhatikan hakimun adilun mun lun sama. Nah, dipanggil sebagai marfu. Qadiyatun adilatun sama. Karena sifat ini mengikuti kalimat yang disifatkan atau dipanggil sebagai mausuf. Yang ini yang depan yang belakang ini sifat, yang depannya adalah mausuf yang disifatkan. Masjidun kabirun qadiyatun adilah sama. Amalun nabilun mas'uliyatun mas'uliyah ada tamar butah menjadi kabirah ada tamar butah juga dan eh, harokatnya sama. Ini adalah formula ataupun kaidah berkaitan dengan sifat. Kata sifat yang mensifatkan perkataan sebelumnya yang dipanggil sebagai dalam bahasa Arab sifah wa mausuf ataupun na'at wa man'un yang bermaksud um, kata sifat yang kabir yang besar, jamil yang um, indah, yang cantik, wasi yang luas, apalagi shagir yang kecil dan seterusnya. Itulah yang dipanggil sebagai sifat atau kata sifat. Baik, seterusnya yang terakhir untuk tajuk hari ini adalah ini sifat idhafah. Baik, idhafah. Ini pun penting juga dalam bahasa Arab yaitu berkaitan dengan kata majmu'. Kata majmu' ini bermaksud idhafah. Idhafah. Idhafah tadi maksudnya menggabungkan dua kalimat, tetapi menjadi satu makna, satu arti, yang dipanggil dalam bahasa Melayu sebagai kata majmu'. Baik, contohnya apa dalam bahasa Arab dan yang mana yang idhafah ini? Kalau kita baca contoh ini, huwa qadil mahkamati al-ulya. Inilah kata majmu' itu. Qadil mahkamah. Qadi al-mahkamati. Perhatikan harokat kalimat yang kedua sentiasa di bawah atau dipanggil sebagai majrur.
Huwa qadil mahkamah al-ulya. Apa maksudnya? Dia adalah hakim mahkamah al-ulya. Hakim mahkamah al-ulya. Oke, hakim mahkamah ini menjadi satu. Meskipun perkataan dua. Jadi kita tak boleh untuk pisahkan. Hakim mahkamah, kata majmu'. Maksudnya orang yang sebagai hakim di mahkamah. Seterusnya, amalul muhamah. Nah, ini idhofahnya. Amalul muhamah. Bekerja dalam pengkuaman itu muhimun, perlu. Jadi amalul muhamati. Tengok harokatnya adalah di belakang, yang paling belakang adalah majrur ataupun kasroh. Kemudian kalau kita tengok lagi idhofah ini ataupun kata majmu' dalam bahasa Arab, kalimat yang pertama tidak ada al. Oke, itu yang paling penting. Kalimat yang pertama tidak boleh ada al. Jadi qadhi al-mahkamah. Amalu al-muhammad. Huwa yang ketiga imamul masjidi fil jami'ah. Dia adalah seorang imam masjid. Nah ini kata majmu'. Qadhil mahkamah, amalul muhammad, imamul masjid. Kata majmu'. Tengok, yang depan tidak ada alif lam, yang belakang harokatnya di bawah. Ataupun majrur. Fil jami'ah di campus. Jami'ah maksudnya campus. Jami'ah usim. Campus usim. Yang keempat, contoh yang keempat. Hakamal qadhi fi jinayatil qatl. Mana yang susunan kata majmu' idhofah? Ini dia. Jinayatul qatl. Hakama, menghukumkan, memutuskan. Siapa? Al-qadhi. Qadhi, eh, hakim. Di dalam apa? Jinayatil qatl. Jenayah pembunuhan. Jadi jinayatul qatl ini dua kalimat yang bergabung menjadi satu dalam bentuk majmu' dan dia tidak boleh dipisahkan kerana menjadi makna yang satu. Jarimah apa, jenayah pembunuhan. Jinayatul qatl. Tengok kalimat yang pertama tidak ada alif lam dan kalimat yang kedua harokatnya adalah kasroh di bawah. Ataupun majrur. Ini yang dipanggil sebagai idhofah. Dan yang terakhir, contohnya terakhir adalah al-adalah, keadilan. Mas'uliyatul jami'. Keadilan adalah tanggung jawab semua. Nah, ini idhafah ataupun kata majmu'. Mas'uliyatul jami' maksudnya mas'uliyah itu tanggung jawab. Al-jami' semua orang. Jadi maksud daripada ayat ini al-adalatu mas'uliyatul jami' maksudnya keadilan itu adalah memberikan keadilan, bersikap adil adalah tanggung jawab semua orang. Jadi dengan menggunakan susunan kata, susunan perkataan majmu' ataupun idhafah, eh, perhatikan kalimat yang pertama tidak ada alif lam, yang kedua adalah kasrah ataupun majrur. Ini adalah contoh-contoh untuk eh, kata majmu' ataupun idhafah. Idhafah menggabungkan dalam bahasa Arab. Oke. Jadi ini adalah empat ataupun tajuk-tajuk baru untuk hari ini dan insya Allah selepas ini akan ada latihan. Latihan yang pertama berkaitan dengan membuat eh, satu ayat lengkap yang diambil daripada perkataan-perkataan yang kita telah belajar sebelum ini. Perkataan-perkataan itu ada al-bayyinah, al-yamin, al-mudda'i dan seterusnya. Eh, Diminta semua pelajar untuk membuat satu ataupun menyusun satu ayat lengkap yang mengandungi perkataan al-bayyinah. Al-bayyinah. Oke. Sama ada perkataan itu ataupun ayat lengkap itu ada mengandungi isim isyarah yang petunjuk tadi hadza hadhihi dan sebagainya ataupun ada mengandungi um, domir, domir kata ganti huwa hiya dan sebagainya atau boleh mengandungi sifat mausuf perkataan sifat contohnya al-bayyinah itu apa sifat yang tadi itu al-bayyinah al-kabirah misalnya ataupun al-bayyinah al-wadihah
bukti yang jelas yang menggunakan sifat mausuf ataupun mengandungi ayat ataupun ayat lengkap tersebut mengandungi perkataan idhofah, yaitu kata majmu'. Jadi diminta semua pelajar untuk rujuk slides yang dikongsikan dan sila membuat satu ayat lengkap yang pendek saja, ayat yang pendek yang penting lengkap ataupun maksud lengkap di situ adalah boleh difahami, bukan satu ayat yang tergantung. Jadi maksud ayat yang boleh difahami, ayat yang lengkap dan sempurna itu dipanggil sebagai al-jumlatut tammah. Ayat yang sempurna. Sempurna maksudnya boleh difahami. Dalam istilah nahwu dipanggil sebagai al-jumlatul mufidah. Ayat yang memberikan faedah. Itu yang dipanggil sebagai al-jumlatu al-mufidah. Baik, mungkin ini yang boleh disampaikan dan insya Allah ada masa kita akan sambung dan kita detailkan semula contoh-contoh ini dan kita akan bincangkan berkaitan dengan contoh ayat yang semua pelajar akan tulis nanti insya Allah. Jadi itu saja disampaikan. Mudah-mudahan boleh dipahami dan kita akan sambung pada sesi yang akan datang insya Allah ta'ala. إلى هنا نكتفي وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.